Assalamualaikum. Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid semua? Semoga semuanya sihat dan ceria-ceria selalu. Cikgu harap murid-murid sentiasa bersedia dan bersemangat untuk belajar pada hari ini. Saya, Cikgu Noriah binti Muhammad, cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Seri Murni, Kuala Lumpur. Pada hari ini, cikgu akan menerangkan aspek tata bahasa iaitu kata tanya. Sebelum kita meneroka lebih lanjut tentang kata tanya, mari kita lihat terlebih dahulu objektif pembelajaran. Pada akhir pembelajaran, murid-murid dapat mengenal pasti kata tanya dengan betul dalam ayat tanya. Menggunakan kata tanya dengan betul dalam ayat tanya. Sekarang murid-murid, cikgu mahu tunjukkan sesuatu kepada kamu. Cuba teka, apakah simbol ini murid-murid? Ya, betul murid-murid. Ini adalah simbol tanda tanya. Bagaimanakah murid-murid? Seronok atau tidak apabila dapat meneka simbol tersebut? Cikgu percaya mesti murid-murid seronok. Sekarang mari kita belajar tentang kata tanya. Sebelum itu, cikgu harap murid-murid dapat membuat catatan untuk rujukan pada masa hadapan. Tahukah murid-murid apakah yang dimaksudkan dengan kata tanya? Ya, kata tanya digunakan untuk menanyakan sesuatu atau menyoalkan sesuatu. Kata tanya juga ialah bentuk kata yang berfungsi melahirkan berbagai pertanyaan yang perlu diakhiri dengan tanda tanya. Sekarang, mari kita lihat kata tanya yang akan kita pelajari pada hari ini. Pada hari ini, kita akan belajar kata tanya iaitu siapa, apa, berapa, bila, mengapa dan bagaimana. Kata tanya kebiasaannya digunakan dalam ayat tanya. Yang pertama, siapa, digunakan untuk menanyakan orang. Yang kedua, apa, digunakan untuk menanyakan benda atau haiwan. Okey, yang ketiga, bila, digunakan untuk menanyakan masa dan waktu. Yang keempat, berapa, digunakan untuk menanyakan bilangan, jumlah dan harga. Yang kelima, mengapa, digunakan untuk menanyakan sebab. Yang terakhir ataupun yang keenam, bagaimana, digunakan untuk menanyakan cara atau keadaan. Adakah murid-murid dapat menyatakan fungsi kata tanya yang cikgu nyatakan tadi? Ya, bagus murid-murid. Pada hari ini, murid-murid juga akan mengenal pasti penggunaan kata tanya di hadapan ayat tanya. Yang kedua, penggunaan kata tanya di belakang ayat tanya. Murid-murid, sebelum meneruskan pembelajaran, cikgu akan menyanyikan lagu. Murid-murid boleh menyanyikan lagu bersama-sama cikgu ya. Kau hilang bila ku tiba, kau datang bila ku kecewa. Terasa diri dipersendam. Di mana berakhirnya nanti permainan sandiwaramu ini? Sesungguhnya aku tak mengerti. Adakah murid-murid dapat mengenal pasti kata tanya dalam nyanyian bersama-sama cikgu tadi? Ya, bagus. Tajam pendengaran murid-murid ya. Terdapat dua kata tanya dalam lagu yang cikgu nyanyikan tadi. Apakah kata tanya dalam lagu yang cikgu nyanyikan tadi, murid-murid? Pertama, bila. Kedua, mana. Sekarang, cikgu akan lanjutkan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Mari murid-murid, kata tanya yang pertama ialah siapa. Cuba lihat contoh ayat tanya ini, murid-murid. Siapakah yang memakai baju berwarna merah itu? Untuk pengetahuan kamu, ayat ini tergolong dalam ayat tanya yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat tanya. Apakah jenis ayat tanya kedua pula, murid-murid? Ya, pandai murid-murid. Jawapan yang tepat. Ayat kedua pula ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di belakang ayat. Mari kita baca ayat ini bersama-sama. Perempuan yang memakai baju berwarna merah itu siapa? Kata tanya yang kedua ialah apa? Apakah yang terdapat di atas meja itu? Sila baca ayat ini dengan intonasi yang betul. Mari kita baca bersama-sama ya murid. Apakah yang terdapat di atas meja itu? Cuba murid-murid bina ayat seterusnya tanpa menggunakan partikel kah. Ya, murid-murid, jawapan kamu sangat tepat. Ayat tanya tanpa menggunakan partikel kah adalah seperti berikut. Di atas meja itu apa? Tahniah murid-murid kerana kamu semakin faham tentang topik yang dipelajari pada hari ini. Seterusnya, kata tanya yang ketiga ialah bila. Contoh ayat bagi kata tanya bila ialah bilakah awak akan pulang ke kampung? Apakah jenis ayat tanya ini, murid-murid? Bagus, murid-murid. Pandai murid-murid cikgu. Ayat tersebut ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat tanya. Awak akan pulang ke kampung bila. Apakah jenis ayat tanya kedua pula murid-murid? Betul, murid-murid. Ayat ini ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di belakang ayat tanya. Syabas. Kata tanya keempat ialah berapa. Mari kita sama-sama membaca ayat tersebut dengan intonasi yang betul. Berapakah harga seluar ini? Ayat seterusnya, harga seluar ini berapa? Bolehkah murid-murid nyatakan jenis kedua-dua ayat tanya tersebut? Bijak, murid-murid. Ayat pertama merupakan ayat tanya menggunakan partikel kah, manakala ayat tanya yang kedua tidak menggunakan partikel kah. Kata tanya kelima ialah mengapa. Ayat pertama, mengapakah murid itu menangis? Ayat kedua, murid itu menangis, mengapa? Jawapannya, ayat pertama merupakan ayat tanya yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat. Oleh sebab itu, partikel kah perlu digunakan. Ayat yang kedua pula, ayat tanya yang tidak mengandungi partikel kah kerana kata tanya berada di belakang ayat. Sekarang kita lihat kata tanya yang terakhir, iaitu bagaimana. Yang pertama, bagaimanakah cara membuat kuih ini? Yang kedua, cara membuat kuih ini bagaimana? Ayat pertama ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat, manakala ayat tanya yang kedua pula ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di belakang ayat. Baiklah murid-murid, kita lanjutkan pembelajaran kita hari ini dengan latihan pertama. Mari kita baca perbualan ini bersama-sama. Cikgu harap murid-murid dapat membaca teks perbualan dan mengenal pasti maklumat yang terdapat dalam teks perbualan ini. Selamat pagi, Nenek. Aina, selamat pagi. Nenek ingatkan siapa? Amboi, sedapnya bau. Nenek sedang buat apa? Nenek sedang menyediakan nasi goreng untuk sarapan pagi. Oh, begitu. Bagaimanakah caranya, Nenek? Bolehkah Nenek mengajari Aina cara-cara untuk menggoreng nasi? Boleh, Aina. Mari Nenek tunjukkan caranya. Mula-mula, Aina perlu panaskan kuali ini untuk menumis bahan-bahan yang Nenek sediakan. Untuk menumis, bilakah bahan-bahan ini perlu dimasukkan? Aina, kita perlu memastikan minyak masak sudah betul-betul panas. Nenek, bagaimanakah kita dapat mengetahui minyak masak itu betul-betul panas? Apabila sudah panas, minyak akan kelihatan kuning keemasan. Oh, begitu rupanya. Apakah langkah seterusnya, Nenek? Apabila bahan-bahan tumisan sudah garing, barulah kita masukkan bahan-bahan yang lain. Terima kasih, Nenek, kerana sudi mengajari Aina menggoreng nasi. Sama-sama, Aina. Sekarang, murid-murid senaraikan kata tanya yang terdapat dalam perbualan yang diberikan. Cikgu berikan sedikit masa untuk kamu mencari jawapan. Adakah murid-murid dapat menyenaraikan kata tanya dalam perbualan tadi? Bagus, murid-murid. Jawapannya ialah siapa, apa, bila, berapa, mengapa dan bagaimana. Mari kita sebut sama-sama jawapan kamu. Pertama, siapa. Kedua, apa. Ketiga, bila. Keempat, berapa. Kelima, mengapa. Dan yang terakhir, iaitu yang keenam, bagaimana. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu akan teruskan kepada latihan yang kedua. Cikgu harap murid-murid boleh menyatakan jawapan yang betul untuk soalan yang akan cikgu kemukakan sebentar lagi. Pertama, tempat kosong, pencuri itu telah ditangkap. Apakah jawapan murid-murid? Pandai. Jawapannya, bilakah? Kita ulang. Ayat tadi, bilakah pencuri itu telah ditangkap? Soalan kedua, Perdana Menteri Malaysia, tempat kosong. Apakah jawapan bagi soalan kedua ini, murid-murid? Ya, bagus. Jawapannya ialah siapa. Perdana Menteri Malaysia, siapa. Soalan ketiga, tempat kosong. Aiman tidak datang ke sekolah. Bolehkah murid-murid menyatakan jawapan soalan ini? Bijak. Jawapannya ialah mengapakah. Mengapakah Aiman tidak datang ke sekolah? Soalan yang terakhir ialah tempat kosong, keadaan nenek kamu. Apakah jawapan yang betul bagi soalan ini pula? Ya, pandai murid-murid. Jawapannya ialah bagaimanakah. Kita ulang soalannya. Bagaimanakah keadaan nenek kamu? Bagus murid-murid. Anda hebat. kerana dapat menjawab soalan dengan betul. Tahniah cikgu ucapkan. Sekarang, cikgu akan uji kefahaman murid-murid dengan latihan yang seterusnya. Murid-murid perlu mengenal pasti penggunaan kata tanya yang betul dalam ayat. Soalan pertama, siapa nama guru kelas kamu? Atau siapakah nama guru kelas kamu? Yang manakah ayat tanya yang betul? Bagus. Murid-murid memang bijak. Jawapan yang betul ialah siapakah nama guru kelas kamu? Soalan yang kedua, ayatnya berbunyi, dia pandaikah? Atau pandaikah dia? Adakah murid-murid dapat mengenal pasti ayat yang betul? Bagus murid-murid. Jawapan yang tepat adalah pandaikah dia? Soalan seterusnya, kedai itu terbakarkah? Atau kedai itu terbakar? Yang mana jawapan yang betul murid-murid? Ya, pandai. Jawapan yang betul ialah kedai itu terbakar. Soalan yang terakhir, murid-murid perlu memilih ayat yang betul bagi soalan ini. Suami Ani itukah? Atau itukah suami Ani? Adakah murid-murid dapat menjawab dengan betul? Ya, pandai murid-murid cikgu. Jawapannya, itukah suami Ani? Baiklah murid-murid. Sebelum cikgu mengundurkan diri, cikgu berharap murid-murid tahu fungsi kata tanya. Ingat ya murid-murid, kata tanya berfungsi untuk menanyakan orang, sesuatu, benda, bilangan, jumlah, sebab dan sebagainya. Selain itu, cikgu juga berharap murid-murid dapat menggunakan kata tanya dengan betul dalam perbualan harian dan latihan ulang kaji pada masa hadapan. Tahniah murid-murid kerana berjaya mengenal pasti kata tanya dalam ayat tanya dan dapat menggunakan kata tanya yang betul dalam ayat tanya. Cikgu akhiri pembelajaran pada hari ini dengan serangkap pantun nasihat. Pohon kelapa tumbuh berjajar, berjajar rapi sepanjang pantai. Jika murid rajin belajar, tentu murid cepat pandai. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya. Terima kasih.